Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua. Terima kasih kerana sudi mendengar podcast kami pada hari ini. Dan semoga podcast pada kali ini dapat memberi manfaat kepada kalian semua. Hari ini saya akan menyentuh satu topik yang cukup penting dan kadang-kadang kita tak sedar betapa besarnya kesan ini terhadap umat Islam pada hari ini. Hari ini saya akan eh saya akan membincangkan tentang kelemahan dalam sistem pendidikan Islam di Malaysia. Mungkin adanya pernah rasa kenapa sekolah agama, kenapa pelajar sekolah agama tak semestinya menjadi insan yang cemerlang atau kenapa pelajar bukan dari sekolah agama menjadi pelajar yang cemerlang. Persoalan-persoalan ini sebenarnya wujud dalam cabaran dalam sistem yang jarang kita kupas secara terbuka tapi hari ini kita bukan nak salahkan sesiapa kita nak bincang dengan hati yang terbuka dan harapnya dari sini akan timbulkan kesedaran dan cadangan untuk penambahbaikan. dan saya tak bersendirian pada hari ini kita membawakan tiga orang panel yang hebat masing-masing dengan latar belakang yang berbeza tetapi semuanya ada pandangan yang berbeza tentang isu ini jom saya perkenalkan mereka di sebelah saya ini adalah Ustaz Syahmi Hakim beliau adalah pengajar di sekolah agama Sungai Buloh dan di sebelah dia pula adalah Encik Muhammad Adam beliau adalah pelajar dari Universiti Islam Antarabangsa UIA dan di sebelah beliau pula adalah influencer yang terkenal iaitu Encik Naufal beliau adalah seorang influencer Islamik yang famous di media sosial terutamanya TikTok Okey. Saya ingin bertanyakan beberapa soalan terhadap mereka semua dan soalan pertama yang saya ingin tanyakan adalah Mengapa institusi pendidikan Islam Kurang kualiti dari segi Kemudahan, pengurusan dan silibus Pada Encik Syafiq Baik, terima kasih uh, Pada host kita Berkaitan soalan tu Memang betul Kita banyak sekolah agama Dan pusat pengajian Islam kat Malaysia Tapi tak semua uh, Tapi tak semua ada tahap kualiti yang sepatutnya ada yang masih struggle dengan kemudahan asas uh, so, contohnya macam kelas panas eh, dengan peralatan lama, Kemudian dengan selibus yang tidak dikemas kini. Jadi dan selibus tu pula kadang lebih fokus pada teori semata-mata, eh. tanpa keseimbangan dengan ilmu dunia yang pelajar perlukan. Kesan dia pelajar akan rasa kurang minat dan susah nak. Uh, masuk dengan apa yang dia belajar jadi kalau perkara ini berterusan kita takkan capai uh, kita tak akan dapat lahirkan generasi yang uh, generasi yang lebih mementingkan uh, ilmu dan ahlak lah. jadi untuk betulkan keadaan ini kita perlukan uh, bantuan daripada pihak kerajaan untuk uh, membantu membantu sekolah-sekolah agama ni daripada segi kewangan ya yeah. daripada uh, untuk daripada segi daripada segi syllabus dan sebagainya supaya kita apa kita dapat melahirkan atau kita dapat me, men, memupuk jiwa dalam diri setiap pelajar untuk supaya mereka menjadi orang yang lebih terbaik dan juga lebih berjaya lah. Oh, okay. Alright, terima kasih kepada host telah mempertanyakan soalan kepada saya. Tentang uh, kurangnya tenaga pengajar yang betul-betul mendalam tentang ilmu Islam. So tak semua guru pendidikan Islam uh, diajar dengan lebih mendalam tentang uh, Islam, lebih kepada mereka mempelajari tentang asas-asas yang perlu diajari kepada orang ramai. Tapi sebagai orang Islam kita harus mempelajari Islam dengan lebih dalam dan bukan hanya secara dalam secara asas saja. So, uh, ini boleh mencicaskan keyakinan pelajar terhadap apa yang dia belajar. Contohnya, uh, bila kita tak uh, pelajar mempertanyakan soalan lebih mendalam, uh, ustaz ataupun ustazah tidak dapat uh, memperjawabkan soalan itu. So ia akan membuatkan uh, iman dalam uh, diri pelajar goyah dan juga tersasar. So guru bukan segai, uh, sebagai penyampai ilmu, tapi ia pembimbing juga. So dalam uh, dalam Islam ini guru ini harus uh, harus mempunyai uh, tanggungjawab yang lebih besar lah untuk membimbing mengajar mereka bila guru ada ilmu yang kukuh dan disampaikan dengan hikmah pelajar akan lebih pelajar akan lebih mudah faham dan lebih uh, lebih, lebih dapat memperkuatkan iman mereka so dengan ini mereka tidak ragu lagi dengan uh, ragu lagi dengan agama Islam sebab mereka lebih dapat memahami dan lebih mendalam mempelajari ilmu Islam. So, jadi uh, guru pendidik, pendidik ni sangat pentinglah dalam uh, dalam mengajar dan membimbing pelajar. Kerana uh, kerana uh, uh, kita uh, kerana uh, guru perlu Eh, kerana guru adalah uh, boleh dikatakan uh, ibu bapa yang kedua untuk kita. So, mereka lah yang harus menjaga segala-galanya tentang pelajar lah. Jadi, penting sangat untuk kita bagi ruang dan peluang kepada guru ini untuk terus belajar. Bukan sampai tahap, uh, tahap yang asas saja. So, kita perlu uh, memberikan peluang kepada mereka untuk menyambung pelajaran ke luar negara ataupun menyambung ke sarjana muda, master ataupun PhD lah untuk berjaya untuk memperdalami ilmu Islam ini. So uh, so dengan ini kita dapat membentuk hati dan akhlak generasi yang akan datang. Okey, itu saja daripada saya. Terima kasih. Terima kasih kepada Encik Adam. Soalan seterusnya saya ingin bertanyakan kepada Encik Naufal. Apakah pendekatan pengajaran yang tidak mesra pelajar moden? Perlukah pembaharuan dan Kreativiti okay, uh, Terima kasih Pada host kerana jemput saya Dalam podcast ni dengan Untuk jawab soalan host tadi zaman, Kita kena Tengok dulu apa tu Budak zaman sekarang ni dia minat apa Apa yang rutin dia orang seharian Contoh zaman sekarang budak-budak Sangat terdedah kepada media sosial uh, Kepada game, video yang interaktif dan dia kata diorang ni suka kepada konten yang laju dan engaging lah okay. Tapi bila kelah agama, diorang masih baca teks Hafal definisi, jadi susah sikit lah nak tarik minat diorang kan Oleh tu kita kena tukar cara kita sampaikan ilmu kepada diorang ni Kita gunakan teknologi Video interaktif, aktiviti, aktiviti luar kelas Pemainan pendidikan ataupun perbincangan yang terbuka ha. jadikan kelas agama tu tempat untuk mereka rasa seronok lah dan boleh relate dengan rutin hidup, hidup diorang lah ha. contohnya kita buat drama pendek tak simulasi situasi reality atau bincang isu semasa dalam influ influencer dan Islam atau media dosa dan pahala bila pelajar nampak agama agama itu hidup dalam dunia orang, jadi barulah mereka rasa dekat dengan Islam lah ha. itu saja rasa. Terima kasih kerana sudi mendengar sehingga ke hujung. Semoga apa yang mereka bertiga bincangkan tadi dapat memberikan manfaat dan juga titik mula untuk sesuatu perubahan dan dengan ini saya ingin mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh